Hadirin sekalian, majlis diteruskan dengan sesi soal jawab. Untuk makluman, selain daripada mengajukan soalan secara langsung pada pagi ini, hadirin juga boleh mengutarakan soalan melalui slido.com beserta nombor kod seperti yang tertera di layar. Untuk itu, majlis dengan sukacitanya menjemput yang berbahagia Datuk Suriani Datuk Ahmad, Pengarah Institut Takbiran Awam Negara Intan, selaku moderator bagi sesi ini. Dipersilakan yang berbahagia Datuk. Terima kasih. Yang Amat Berhormat Tun, izinkan saya untuk mengendalikan question and answer session now. Ladies and gentlemen, untuk mengemukakan soalan, sila nyatakan nama masing-masing untuk diberikan kepada Yang Amat Berhormat. Dan please keep it short and simple so that semua orang dapat peluang untuk do you have a question? Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang Amat Tun, saya Muhammad Zamil bin Abu Bakar dari JPA. Saya ada dua pandangan dan soalan yang ingin diutarakan kepada Tun. Yang pertama, saya dan rakan-rakan PTD menyambut baik saranan Tun di era Malaysia Baru ini berhubung tanggungjawab penjawat awam untuk berdiri teguh dalam prinsip integriti untuk menyuarakan pandangan dan memberikan nasihat kepada political master berdasarkan peraturan-peraturan dan undang-undang yang berkuat kuasa. Perkara ini penting kerana pegawai kerajaan juga adalah sebahagian daripada mekanisme check and balance bagi memastikan institusi kerajaan berjalan mengikut prinsip good governance dan rule of law. Namun begitu, pada era pemerintahan sebelum ini, ada pula pegawai kerajaan apabila mereka tidak berganjak dari prinsip rule of law, mereka dikenakan tindakan. Contohnya seperti yang berlaku ke atas pegawai-pegawai SPRM yang diarahkan bertukar dan bekas pegawai negara yang tambahkan kontrak ketika mereka sedang menyiasat kes OMDB. Soalan. Okey, pandangan saya, satu langkah institutional reform yang boleh diambil bagi memastikan institusi kerajaan boleh berdiri dengan bebas melaksanakan dasar mengikut peraturan tanpa kongkongan disekatan untuk jangka masa panjang adalah meletakkan urusan pemilihan jawatan KSN dan KPPA turut mengambil kira persetujuan Parlimen Select Committee yang terdiri daripada ahli-ahli Parlimen dari kedua-dua pihak. Cadangan ini sama seperti cadangan Tun untuk pemilihan jawatan Ketua Audit Negara. Dan saya juga mencadangkan supaya frasa saya yang menurut perintah yang digunakan sebelum ini ditukarkan kepada saya yang menjalankan amanah bagi membawa semangat dan spirit pegawai kerajaan menjalankan tugasan dan menjawat kuasa sebagai sebuah amanah yang diberikan oleh rakyat yang perlu dijunjung oleh kita semua. Yang kedua, saya juga ingin menarik perhatian Yang Amat Bahagia Yang Amat Berhormat Tun berkenaan janji yang dilepaskan Tun selaku Ketua Pakatan Harapan pada malam kemenangan pilihan raya umum pada 9 Mei yang lalu bahawa pegawai kerajaan yang dikenakan tindakan tata tertib berkaitan politik oleh pentadbiran yang lalu akan diberikan pembelaan yang sewajarnya. Saya ingin berkongsi berkenaan kes tata tertib seorang kenalan saya, seorang bekas pegawai PTD yang berkhidmat di Kedutaan Besar Malaysia di Filipina yang telah dikenakan hukuman buang kerja kerana menulis komen di media sosial yang tidak senang di mata political master pada ketika itu. Apa yang saya ingin fokuskan di sini, walaupun tindakan beliau tersebut menyalahi peraturan penjawat awam bahawa pegawai kerajaan tidak dibenarkan membuat kenyataan awam, hukuman yang dikenakan ke atas beliau adalah amat berat dan pada hemat saya tidak setimpal dengan kesalahan yang dilakukan oleh beliau. Pada masa yang sama, saya juga mendapat tahu ada lagi kes dalam bentuk kesalahan yang serupa tapi dibuat oleh pegawai kerajaan penyokong BN dibebaskan dari sebarang hukuman tata tertib. Sehubungan itu, saya mohon pertimbangan dan budi bicara Yang Amat Berhormat Tun untuk menimbang semula hukuman buang kerja yang dijatuhkan ke atas rakan kami ini yang saya anggap terlalu eksesif dan berat berbanding kadar kesalahannya. Jadi mohon komen Yang Amat Berhormat Tun berhubung perkara yang macam ini, saya dahulukan dengan ucapan ribuan terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Yang pertamanya, tiap sesuatu dalam tiap-tiap satu struggle, usaha untuk membanteras perkara yang salah, kita terpaksa terima hakikat bahawa kita akan didera, akan dikenakan macam-macam tindakan. Tetapi kalau kita percaya bahawa apa yang kita lakukan itu adalah untuk kebaikan akhirnya, maka kita terpaksa terima
apa yang dikenakan kepada kita. Saya tak suka nak bercakap pasal diri sendiri, tapi tak terpaksa cakap. Saya pun kena dera juga. Segala allowance saya semua dihapuskan. Hilang. Kawan hilang. Kawan tak berani dekat. Kalau kawan berdekat, dia kena hukum IMDB, apa nama ni, bukan IMDB, apa nama, Jabatan Hasil Dalam Negeri ini akan kenakan bayaran cukai sehingga bermilion-milion ringgit. Kalau mereka dekat dengan saya, saya tak marah kepada mereka kerana mereka bukanlah menjauhkan diri daripada saya kerana tak suka kat saya, masih kawan. Tapi lepas dah selesai ni, kawan baliklah. Tapi masa tu tak ada kawan. That is part of the suffering I had to undergo. Kalau tidak, tak boleh lawan. Kalau kita duk fikir, kalau kita buat macam ni, apa dia buat kepada kita? Dia buatlah. Saya terimalah. Tapi akhirnya, alhamdulillah, kita berjaya. Dan kalau kita tak ada, kalau kerana saya didera, maka saya akulah ikut apa yang mana orang itu kata, kita kata bagus semua, awak curi duit, itu memang hak awak untuk mencuri. Kalau kita bersifat demikian, you are safe. But what happens? Apa jadi kepada negara kita, kepada masyarakat kita? So you have to accept, kena dera kerana kita enggan patuh benda yang salah. Ya, kita janji kita akan bela mereka yang menjadi mangsa. Tetapi kita perlu dapat laporan. Kita tak boleh bela semua orang. Yang betul-betul jadi mangsa, kita akan bela. Itu pun kita sudah lakukan. Ada yang sudah dibela, tetapi jumlahnya terlalu banyak. Mungkin ada yang terlepas daripada investigation oleh kita. InsyaAllah kalau ada, sila bagi tahu dengan maklumat-maklumat tertentu apa yang yang menyebabkan kita didera dahulu, dan kerajaan akan bertindak kembalikan orang itu kepada pangkat yang lama, ataupun kita membayar balik apa yang terhutang kepadanya. Tapi di masa yang sama, kerajaan sekarang ini menghadapi masalah kekurangan wang. Sebab itu kita perlu tunggu sekejap sebelum kita dapat bagi balik apa yang telah terkorban oleh mereka yang sanggup berdiri dan menentang tindakan yang salah yang diarah oleh pemimpin mereka. Sekian, terima kasih. Masih Tun, tadi yang dia sebutkan, setuju tak untuk gantikan saya yang menurut perintah kepada saya yang menjalankan amanah? Ramai daripada kami sebenarnya menjalankan amanah Tun. Ya, yang melakukan yang baik akan ada balasan yang baik. Yang saya tak tahu lah. Saya yang menurut perintah, nampak dia, bila turut perintah dia suruh kita sembunyi bukti jenayah itu, kita tak boleh terima lah. Ya, kita boleh tukarlah kataan. Terima kasih Tun. We have another question on this side, and then I will go to this side. Sekejap ya, kita guna kita sebelah sini dulu. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Please keep it short. Tak nak lama. Assalamualaikum Yang Amat Berhormat Tun. Tadi Tun ada menyebut mengenai corruption. Saya berpengalaman di sebuah kementerian X pada beberapa tahun yang lepas.
saya melihat ada ketirisan. Mungkin bukan corruption yang berbentuk above or under the table, tidak melibatkan wang, tetapi berlaku ketirisan di mana bos tak masuk office tapi punch card dia in and out. Rupanya dia punch di kilang dia menggunakan mesin jenama yang sama. Punch card tu ada pada tiap-tiap bulan. Kemudian saya dapati berlaku corruption yang saya anggap ketirisan yang sistemik atas dan bawah. Semua benda tak betul. Proses perolehan misalnya, kerana saya jaga admin, mereka datang kata, Puan, sign. Saya kata kena ada 3 sebut harga. Itu peraturan TI, Treasury Instruction. Tapi dia kata, pegawai dulu sign je. So saya kata kalau nak, sign sendiri. Tapi sebab dia CC, dia tak boleh sign. Jadi lama dia orang tunggu. Dia tak bagi-bagi sebut harga tu. Saya melihat keterisan tu, lalu saya laporkan kepada pegawai atasan. Tetapi bukan semua orang akan percaya kepada orang di peringkat rendah macam saya. Ramai yang mengatakan itu boleh jadi tohmah dan sebagainya. Unit integriti mengatakan tiada elemen jenayah kerana hanya melibatkan tak punch card tapi masuk dan sebagainya. Cuma ada seorang level tinggi yang percaya pada saya dan akhirnya perkara tersebut dibawa untuk siasatan. Tetapi implikasi kepada saya ialah pemangkuan saya pada ketika itu dinafikan dengan alasan remeh-temeh yang sebab dia tak boleh nak pinkan saya. Dia bagi alasan remeh-temeh, contohnya tidak friendly. Soalan kepada Tun ya. Tak dipangku. Okay, sorry. Bagaimana in future kalau kita menghadapi situasi seperti ini? Bagaimana kita sebagai PTD kita tersepit di situ? Adakah jaminan untuk tu? Kedua, saya ada burning question, iaitu saya telah kirimkan surat kepada Tun pada 28 Jun yang lalu mengenai isu beg berat sekolah ya. Pada 2017, menteri ketika itu kata laporkan kajian mengatakan beg berat ni banyak disebabkan botol air dan sebagainya. Saya nak nafikan, tapi saya memikirkan pentadbiran ketika itu, kita tak berani. Jadi saya simpan. Bila menteri baru repeat kajian dengan hasil yang sama, saya tak boleh nak simpan lagi. Saya tulis pada Tun, menteri kata hanya 28% melibatkan beg mengandungi buku teks. Saya timbang berat buku anak saya 80%. Dan saya rasa ramai ibu bapa sependapat dengan saya. Saya mohon Tun lihat perkara ini. Terima kasih banyak. Terima kasih. Terima kasih. Ya, ini adalah soal perbuatan yang tidak sepatutnya dilakukan antara pegawai dengan pegawai ataupun pegawai dengan pegawai yang rendah daripadanya. Kita boleh buat laporan. Kalau dah tulis surat kepada saya, saya mengaku sekarang ni ada bertimbun surat yang dihantar kepada saya. Saya ada masa cuma 18 jam, pasal 6 jam saya tidur. 18 jam saya ada kerja sekarang ini. Itu pun tak habis lagi. Tak habis lagi, banyak. Jadi kalau nak tulis bagi kepada saya, boleh tulislah. Sekarang ini saya akan ambil tindakan. Bukan saya tak nak ambil tindakan, tetapi kalau beg itu berat, kita ada cara untuk mengurangkan jumlah buku yang kita bawa. Saya masa di sekolah dulu, tiap malam saya baca apa dia apa nama lesson yang nak dilakukan besok, dan cuma buku itu saja yang saya bawa. Jadi taklah begitu berat. Dulu tak ada beg, kena junjung. Tapi itulah keadaan dahulu. Tapi sekarang ini nampak lebih banyak buku yang diberi, tetapi kalau kita pilih cuma buku yang kita akan guna pada hari itu, jumlahnya tidaklah begitu banyak. Tetapi kita akan selidik perkara ini untuk menentukan kenapakah beg ini berat. Terima kasih. Ladies and gentlemen, kita juga ada chat box whereby you can send your questions through this. Okay, ini adalah soalan-soalan yang di
kemukakan kepada Tun melalui satu app. If Tun would like to have a look. What safeguard mechanism have been put in place to encourage whistleblowing and discourage abuse of public office by politician? Kedua, skim PTD sepatutnya terdiri dari thinker dan bukan follower. Namun ramai thinker telah di-outcast atas sebab vokal. Bagaimana pandangan Tun? The third, JPA has failed to develop PTDs. The previous government fell and they were led by PTDs. What is the plan to develop PTD to be competent and not be like senior PTD? Apakah garis pemisah bagi membezakan takrifan di antara penjawat awam yang setia kepada tugas dengan yang setia kepada government of the day? Maybe we stop at the four questions first, if Tun might want to have a look at the questions. Soalan-soalan ini merupa cadangan lebih daripada soalan. Saya tak mampu untuk memberi jawapan bagi mengatasi masalah yang dihadapi sekarang ini. Tetapi jawab soalan-soalan ini boleh dikemukakan kepada saya dan rakan-rakan saya supaya dikaji dengan lebih mendalam dan mencari jalan mana untuk menyelesaikan masalah yang disebut dalam empat buah soalan tadi. Tetapi waktu ini saya akui saya tak tahu sama ada JPA betul tak betul, dia tak pandai ke apakah, itu kita nak kajilah. It requires proper discussion and evidence before we can make any decision in order to correct the wrong things that are mentioned dalam soalan-soalan ini. Minta maaf saya tak dapat bagi jawapan betulkan semua yang disebutkan tadi. Okay Tun, there are a few more questions bawah tu lagi. Maybe we can compile them and pass it to you, or would you like to have a look first now? Yeah, I can have a look first, okay. But later on, yes, we will compile them. I will look at it. Okay. There are good officers but have been removed, penalized because upholding government's policy and integrity. So what are your thoughts on this? Apa pandangan Tun M terhadap kualiti PTD junior dan senior pada masa kini dan ekspektasi Tun M sebagai seorang negarawan terhadap kualiti yang sepatutnya ada? And superiors at certain level has proved to be little Napoleons. How can the new government assist in removing those attitudes in civil service? The previous administration allowed officers from other schemes to join the PTD. They didn't have to go through standard stringent process. What's your view, Tun? Looks like the last question gets a lot of claps here. Maybe one last before I go back to the floor. Mampu telah mengeluarkan PKPA semenjak 1991 dengan adanya kerajaan baru. Mohon Tun tanya semua KSU, TKSU, prestasi update PKPA mereka sehingga kini. Terima kasih. Saya akan kaji semua rungutan-rungutan ini untuk mencari solution kepada sebanyak. Saya tak mengaku bahawa saya tak berani berkata bahawa saya dapat solve semua problem ini, terutama pada konflik between one department and another. Both claim that they are doing the right thing, tapi the other will say that this other party is wrong, and that party will say the first party is wrong. That I cannot guarantee I can resolve. Tetapi ada banyak perkara-perkara yang
perlu diberi perhatian kepada oleh kerajaan supaya kita dapat membetulkan. Untuk ini kita mungkin meminta kerjasama pihak yang membuat teguran ini supaya kita dapat faham betul-betul apa dianya yang kemusykilan yang dihadapi olehnya. Baik, Yang Mulia. Can we have the next question? Please keep it short and simple. Please. Yang Amat Berhormat Tun, saya Subra daripada Kementerian Pendidikan Malaysia. Soalan saya berkisar kepada konsep government of the day. Saya kasihan kepada pemimpin-pemimpin atasan apabila mereka dibalun dengan pelbagai tuduhan dan pelbagai perkara yang saya rasa kita lakukan daripada hujung Kangar hinggalah ke Sabah. Kita adalah PTD yang telah mengikat silaturahim, tidak lari daripada sah dan patuh kepada kerajaan hari ini. Konsep walak, tawaduk kepada pemimpin adalah konsep yang telah kami pegang dengan kuatnya berdasarkan kepada kesetiaan prinsip 132 di bawah kesetiaan kepada Yang di-Pertuan Agong. Apa yang berlaku pada hari ini adalah persoalan yang ditimbulkan dirasakan adanya sedikit persepsi. Saya akur dengan semua nasihat yang diberikan oleh Tun. Kami semua barisan PTD dari atas hingga ke bawah menerimanya dengan penuh keyakinan yang kami akan membuktikan kepada Tun yang bahawa kami akan menjanji apa yang telah dijanjikan akan dikotakan termasuk apa yang diberitahu pada keesokan hari iaitu 100 hari. Yang mampu dilakukan. Saya boleh bagi tahu, saya pernah tengok KSU balik 10 malam, 11 malam, 7.30 pagi berada di office. Yang saya tak tengok tu saya tak tahu. Yang saya tengok. Yang ramai di KSU. Saya tengok ramai. Maksudnya soalan saya kepada Tun adalah Tun, berilah kami sedikit peluang. Dan bilakah Tun kemungkinan ada keselesaan, kelapangan hati untuk menerima kami sebagai pembaris dari segi saf yang tidak lari daripada PTD yang kami telah teguhkan itu. Terima kasih Tun. Dalam sistem kita, PTD, tentera dan polis perlu setia kepada kerajaan of the day, kerajaan yang dipilih oleh rakyat. Tetapi kesetiaan itu tidak sampai kepada tahap melakukan jenayah. Kalau Perdana Menteri saya ni bagi arahan tolong bunuh kawan saya ini pasal saya tak suka dengan dia lah, dan dengan begitu setia kepada kerajaan yang dipilih, dan saya ni sekarang ni menjadi kerajaan yang dipilih lah. Jadi saya suruh pergi bunuh orang, nak pergi bunuh tak? Ya, ada bezanya. Satu arahan mengikut apa yang dilakukan oleh kerajaan yang mempunyai dasar-dasar tertentu. Satu lagi adalah arahan melakukan jenayah. Kalau dikatakan tolong sembunyikan bukti jenayah itu salah, tak boleh buat. Pasal dia bertentangan dengan dasar. Sebab itu saya perhatikan apabila disuruh buat benda yang salah, ada pegawai yang sanggup secara terbuka buat benda yang salah. Umpamanya ada bukti jelas tentang kesalahan tertentu. Tetapi diarah supaya sembunyi bukti itu. Dan dia pun sembunyi. Dan akan kenakan hukum kepada sesiapa yang membocorkan. So, itu salah. You don't have to follow all orders. Only orders that are in keeping dengan apa nama dasar-dasar kerajaan yang terbuka. Sebab itu saya dapati banyak yang sanggup melakukan. Umpamanya if you are asked to
go out and campaign for the party. You must say no. Of course you will be punished. But if all of you say no, nak punish apa? Nak punish the whole of the PTD dalam bilik ni. Saya ingat tak boleh. Sebab itu ada arahan yang salah, ada arahan yang menepati tugas yang diberi kepada kita. Kalau dia menepati tugas yang diberi kepada kita, and we all know what we have to do in the government. Kalau kita berpangkat sekian, kita buat sekian. Tetapi ada benda-benda yang luar daripada itu. Menyuruh kita apa nama membuat sesuatu yang betul-betul jelas adalah jenayah. Kita tak boleh buat. If you ask a policeman, please go and kill that person, you mustn't do it. It's wrong. What is a crime is still a crime. Walaupun kita disuruh oleh pemimpin yang tertinggi mungkin. Sebab itu, I expect PTD akan menjadi loyal, setia kepada kerajaan pilihan rakyat sekarang ini. Tetapi kalau kami suruh buat benda yang bertentangan dengan undang-undang, tolak. Jangan buat. Kerana itu salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang amat berhormat, Tun yang dihormati dan dikasihi, sidang town hall yang dihormati sekalian. Saya Sharifah Ikhlas daripada Malaysia, rumah keduaku di Kementerian Pelancongan Budaya dan Seni. Soalan saya, my question is, Tun, if you were the chief secretary, what would be the criteria that you were set to appoint the KSU for the future? This is an aspiration for the young in the service who aspire for that post. Thank you very much. Untuk memilih mana-mana jawatan pun, kita perlu tahu siapa orang itu, apa latar belakangnya, apa prestasinya, what experience has he got. Ini semua ditulis dalam CV, tetapi lain daripada CV yang ditulis sendiri, kita juga tanya-tanyalah orang lain. Betulkah apa yang dikatakan ini dalam CV? CV tentulah berkenaan yang baik belakang, lulus itu, lulus ini, buat paper itu, paper ini, pegang jawatan yang tinggi, semuanya baik. CV selalu baik. Tetapi luar daripada CV, baik ke tak? Jadi kita ambil kira. Malangnya saya personally do not get involved. Sampai nak menyelidik, nak tanya dia curi ayam ataupun tidak. Yang tu saya, I'm not involved. I wait for recommendation from not one source. Usually I wait for several sources. Bagi pendapat yang sama, kita percaya. Dan dengan itu, barulah kita boleh pilih untuk jadi KSU, KSN, apa jawatan pun. Sepatutnya kita lihat latar belakang dan pengalaman mereka. Kalau dapat pengalaman yang baik dan report memang baik, kita pilihlah. Kalau tidak, kalau gagallah orang itu. Dia berasa kecewa tapi tak pedulilah. Sama ada kecewa ataupun tidak, assessment kita ini bukan selalu betul. Kadang-kadang tak betul. Kita pilih satu orang. Lepas itu datang pendapat lain. Oh, orang ini tak boleh. Dia kawan dengan sepulan-sepulan tu. Tak boleh. Jangan bagi. Dia ni orang parti itu, parti ini. Kita sedaya upaya kita tidak boleh kurang perhatian kepada prestasi seseorang. Kita mesti tahu sebanyak mungkin akan
karakter orang itu sebelum dianya dinaik pangkat. Terima kasih. Okay, we do not have much time left. I probably only allow two more or three more questions. Okay, three more questions. One, two, and one of you. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Siti Nur Haslinda, Mat Latif dari Kementerian Wilayah. Tun, saya nak sum up sikit apa yang Tun punya speech tadi. So, senang. Takut kita out of course tadi banyak soalan-soalan hangat tadi kan. So, the first one is study, reputation, power, mind over emotion, avoid conflict and will benefit. Control the brain and punya nilai, bersih, cekap, amanah dan disiplin. Jadi Tun, satu saya nak tanya. Satu je sebab sebagai PTD muda, muda lagi umur tapi servis je muda, umur tak muda. Tapi cantik. Tun, macam mana kita nak buat keputusan yang tak over emotion. Saya rasa emotion adalah kaprik dalam semua benda. Jadi nafsu tu, nak lagi kita perempuan ada banyak nafsu lebih daripada akal. Itu je. Saya rasa the key of being a very good leader is how to control your emotion when you are doing keputusan or anything. Terima kasih Tun. Assalamualaikum. Conflict between mind and emotion ini terdapat sepanjang masa. Tetapi orang yang berjaya ialah orang yang boleh menang mind daripada emotion. Kalau kita ikut kehendak diri kita, banyak benda yang kita lakukan yang tak baik. Tetapi your mind, your thinking capability says don't do it, jangan buat. Jadi sepanjang masa kita berhadapan dengan emotion. Saya tahu kita semua ada perasaan. Tak mungkin ada orang yang tak ada perasaan langsung. Tetapi dia kena bendung perasaan. All the time you have to. Otherwise you will have a lot of problem in society. Today there is Me Too, sexual harassment. Ini berlaku kepada orang yang dahulu kita pandang tinggi. Orang yang menjadi padri pun sekarang ini didapati buat salah. Kerana dulu tak salah, orang sembunyi, sekarang ini salah. Jadi, you have to fight against your feeling sepanjang masa. Kalau kita tak rajin dan tak suka nak kerja, kita kena fight against that feeling to be hard working. Kalau kita nak buat benda yang salah, you have to fight against it. Pada mulanya susah, tapi percayalah, kalau dah lama-lama kita lakukan, tak susah. Termasuk di nafsu yang kuat ni nak kaya cepat, you have to fight against it. Pada mulanya susah. Tapi akhirnya dia jadi satu habit kita, satu kebiasaan bagi kita dan tak jadi susah lagi. So I can guarantee you will succeed, but everybody must try to fight against base emotion and be guided by your minds and the reasoning that follows. Thank you. Bismillah. Okay, one question. Bukan. Can I? It's truly an honor to be listening to you in this hall. Sorry, I'm the moderator. Oh, sorry. Can you just hang on there? Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And a very good morning. Yang berhormat Tun Dr. Mahathir. My name Muhammad Zamani bin Muhammad Said. I'm currently attached at Ministry of International Trade and Industry, known as MITI. This is my second talking to Yang Berhormat Tun actually. It was the first time in 1984 when you visited Jordan, because I was studying in Jordan. And that time I was a little nervous
and I'm still nervous now. I don't know why I'm talking to Dr. Mahdi, I'm still nervous. You are a great leader, sir. My first question. One of the core business of PTD is international relations. So I think 10 years ago, our international relation policy is not going well. And we have issues in terms of Middle East crisis in Palestine, Syria, and also Rohingyas. So as PTD, I look forward if PTD can play a vital role to help government to pursue whatever international relation policy in international arena. And my second request, is there any way forward for the government under your leadership that we can, as PTD, can contribute? Because your speech, sir, is marvelous. It's significant to worldwide. Every country. Is there a question at the end of your sentence? Yes. And number two, my last question. My last request. The second. Can we have this town hall to be a fixed and permanent for PTD to talk directly to Tun Mahathir? If it can be the fixed permanent agenda for PTD, inshallah, I think we can talk to you directly in years to come. Thank you. International relation adalah sesuatu perkara yang sukar ditangani. Sebab itu kita simplify kita punya international relation. Kita punya dasar ialah kita ingin berbaik-baik dengan semua negara di dunia tanpa mengambil kira ideologi ataupun perkara-perkara yang lain. Di masa yang sama, kita berhak, kita anggap kita berhak menegur sama ada negara itu kecil atau besar, menegur kalau mereka membuat kesalahan. Kalau mereka membuat kesalahan, kita tegur. Itu saja yang mungkin kita buat. Dan di kalangan jiran-jiran kita, apabila mereka menghadapi masalah, kita selalu tawar untuk menolong menyelesaikan masalah. Termasuk di Filipina dan juga di Thailand. Mereka punya masalah dan kita ada sedikit pengaruh dan kita guna pengaruh itu. Negara-negara seperti Timur Tengah, saya dah jumpa dengan ramai daripada pemimpin mereka. Tetapi mereka masih berpegang kepada pendapat mereka. Nasihat tak diterima. Sebab itu kita gagal mempengaruhi keadaan di Timur Tengah. Walaupun kita selalu pertahankan Palestin. Dan sebabnya ialah ketidakadilan yang ketara dilakukan terhadap orang Palestin. Negara mereka dirampas, dijadikan negara asing. Ini sudah tentu mana-mana negara. Saya biasa bertanya kepada seorang orang Amerika, apakah perasaannya kalau kita ambil Texas dan kita serah kepada orang Yahudi? Dia tak jawab. Dia tahu itu dia tak boleh terima. Tapi bila dia serah kawasan Arab kepada orang Yahudi, dia masih anggap dia betul. Sebab yang kita ada terorisme ialah dengan kerana tumpuan kita ialah bagaimana melawan terorisme dengan senjata yang ada kepada kita. Saya tulis surat kepada Theresa May, minta supaya dia tentukan apakah sebabnya ada terorisme di Britain umpamanya. Saya kata kepadanya, selagi kita tidak kenal pasti sebab-sebab terorisme, kita tak boleh lawan dengan terorisme. Ini adalah pengalaman di Malaysia. Tapi dalam surat jawapannya, dia tak sebut sama sekali tentang perkara itu. Dia cuma sebut tentang kemungkinan ada trade lebih banyak antara Malaysia dengan Britain. Berkenaan dengan mengadakan repeat town hall ini, saya boleh ada repeat town hall. Pasal bagi saya, bercakap dengan orang ramai ini adalah perkara biasa.
for the whole of the campaign, I've been seeing even more people than this. Sometimes as many as 20,000 people would attend. So I can listen, and of course my job is also to clarify things. I have to clarify, walaupun orang tak terima lah. Kebanyakan daripada clarification depends upon their own views about things. Tetapi kalau nak ada perjumpaan macam ini, saya bila tengok banyak orang ni berasa nak cakap saja. Seronok nak cakap. Boleh adalah town hall lagi. Terima kasih. Thank you, Tun. Ya, Mak Berhormat, we have three amazing ladies here who would like to pose questions to you. Can I make them ask quick questions, all three at one go, then we end the session? Is that okay? I agreed to two questions just now. Okay, two. You increase it to three. Now you are multiplying it by three more. Okay, let's stop at two, Tun. All right, can I have the lady in blue? Thank you, Moderator Datuk Suhaini. Yang Amat Berhormat Tun, I'm Haida from MITI. A lot has been said on trust issues among civil servants. What is your advice, Tun, especially on the remedial actions that PTDs today should undertake when implementing the task that is given to us in line with the principle of rule of law? Thank you, Tun. Ya, apa yang kita sedang lakukan sekarang ialah satu daripada cara-caranya. Kalau nak advice kepada PTD, you have to meet the PTD people, if necessary, in big groups. And sometimes I meet people, a few people who come to see me and ask me question, saya cuba jawab. Yang keduanya, kita perlu tunjuk teladan yang baik. Pemimpin-pemimpin kerajaan sekarang ini telah diberi amaran oleh saya, kalau mereka terlibat dengan rasuah, saya sebenarnya nak ikut di negara China, kalau terlibat dengan rasuah, dia tembak mati. Tapi dewan tak bersetujulah tentang tembak mati. Tapi kalau pegawai kerajaan menunjuk teladan yang tak baik, he's going to go out. No pity, no consideration, no cover up. Buat salah, kita tolak. Kerana kita nak tunjuk teladan yang baik. Umpamanya, mengisytihar harta. Kononnya dulu, Perdana Menteri tak payah. Perdana Menteri kononnya bukan civil servant. Jadi dia tak payahlah bagi tahu apa pun. Tapi sekarang ni Perdana Menteri pun mesti tunjuk teladan yang terbaik. Jangan curi. Okay, Yang Amat Berhormat Tun, terima kasih. That was the last question because we are running out of time. It's already 12:30. It's the end of our town hall session. So, terima kasih Yang Amat Berhormat Tun. Saya kembalikan kepada Pengerusi Majlis. Terima kasih Yang Amat Berhormat Tun dan Yang Berbahagia Datuk.